1. Bear. 1. Bear. 2. Chicken. 2. Chicken. 3. Ooch. 3. Ooch. 4. Toot. 4. Toot. 5. Dash. 5. Dash. 6. Alta. 6. Alta. 7. Yatta. 7. Yatta. 8. Sekis. 8. Sekis. 9. Tokul. 9. Tokul. 10. On. 10. On. 1. Bear. 2. Chicken. 3. Ooch. 4. Toot. 5. Dash. 6. Alta. 7. Yatta. 8. Sekis. 9. Tokul. 10. On.